Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah pada jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Fatul Karib dan uh, kita masih Kita dah baru masuk ini pada bab nikah Dan uh, saya baru teringat Ini berkenaan dengan kitab Fatul Karim ini Masya Allah kita sudah mengadakan Pengajian kitab Fatul Karim pada tiap-tiap Hari Jumaat di Masjid Khalid dari pada tahun 2013 Jadi sekarang ini tahun 2020 Masya Allah ini dah 7 tahun Maka kita telah sampai ini kepada bab nikah Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita taufik InsyaAllah ta'ala dapat ini kita menyambungnya Sampai ini ke akhir kitab uh, Pada minggu yang lepas Kita sedang membicarakan berkenaan dengan penglihatan ya, Penglihatan yang ini Seorang lelaki kepada wanita Terbagi kepada tujuh bahagian uh, Dan uh, Mungkin yang ini kita menanyakan soalan ini Kenapa yang ini penulis Dalam bab nikah, dalam permulaannya Membicarakan berkenaan dengan penglihatan Nah dia ada kait mengait ini dengan dengan pernikahan. Uh, apabila pernikahan itu tidak wujud, maka ada wanita-wanita yang mana kita tidak boleh melihat mereka. Dan begitu juga aurat mereka. Maka pernikahan ini merupakan daripada perkara yang menghalalkan sebahagian ini daripada penglihatan yang ini seorang lelaki kepada wanita dan penglihatan yang ini seorang wanita kepada kepada lelaki. Sebagai misal, kalau sekiranya seorang itu belum lagi melakukan pernikahan, maka kalau dia bukan mahram, maka diharamkan bagi seorang lelaki untuk melihat ini kepada kepada wajah wanita tanpa hajat. Ini yang daripada perkara yang kita membicarakan. Dan begitu juga aurat yang wanita aa, kepada yang lelaki ini ajnabi Allah seluruh badan kecuali muka dengan muka dengan telapak tangan. Aa, manakala yang aurat ini aurat yang seorang lelaki adalah daripada pusat ke, ke lututnya apa-apa di antara pusat dengan dengan lututnya dan begitu juga yang ini penglihatan seorang lelaki kepada mahramnya seperti ibunya dan makciknya sebagai misal maka ia juga ada di antara pusat dengan lutut dalam mahram ini bagi bagi mereka tidak dibolehkan baginya untuk dia melihatnya dan begitu juga penulis membicarakan berkenaan dengan penglihatan dengan seorang lelaki kepada wanita yang dia mahu menikahi maka dibolehkan dia melihat ini kepada muka dengan uh, tangannya zahir dan zahir ini dan batin begitu juga kita membicarakan berkenaan dengan hamba sahaya perempuan ah uh, uh, auratnya bagi bagi seorang yang ini yang mahu membelinya dan auratnya ini terhadap ini lelaki ajnabi dan auratnya ini terhadap tuannya dan sebagainya maka ini semua daripada perkara yang ini yang penting Islam meletakkan hukum mahkam yang sangat ini terperinci bagi menerangkan ini kepada uh, orang Islam apakah perkara yang ini yang dibolehkan kita melihatnya dan apakah perkara yang kita tidak dibolehkan kita melihatnya Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi insya Allah sekarang ini kita akan masuk ini kepada uh, kita akan masuk ini kepada kitab. Jadi hari ini kita akan masuk ini kepada faslun fi arkan nikah. Kita akan masuk ini kepada kepada fasal yang ini berkenaan dengan rukun-rukun nikah. Minggu lepas ini saya telah kita telah masuk ini dan membicarakan sedikit berkenaan perkara ini. Tetapi hari ini insya-Allah taala kita akan membicarakan yang ini dengan syarah yang ini yang uh, yang mencukupi insya-Allah taala. Maka penulis ini mengatakan faslun fi ma la yasihun nikahu illa bihi. Ini adalah bab ini berkenaan dengan perkara-perkara yang mana pernikahan itu tidak sah kecuali dengannya. Jadi kita ada rukun-rukun nikah. Jadi rukun nikah ini pertama sekali kita ada wali dan kita ada dua saksi. Yang ketiga adalah ijab dan kabul dan yang keempat adalah wanita yang dikahwini dan yang kelima adalah lelaki yang ini yang yang berkahwin. Jadi bagi tiap-tiap rukun ini ada syarat yang ini bagi mereka. Jadi ini yang akan disebutkan ini dalam dalam ini fasal ini. Penulis ini mengatakan wala yasihu aqdu nikahi illa bi waliyyin adlin. Tidak sah ini akad pernikahan kecuali yang ini dengan seorang wali yang adil. Yang dimasukkan dengan adil di sini adalah seorang yang tidak melakukan dosa yang besar dan tidak melakukan dosa yang kecil secara yang ini berterusan. yang ini ulama kita mengatakan cukup ini bagi seorang wali yang mana dia tidak fasik, tidak dikenali ini sebagai seorang seorang yang ini fasiq Kalau sekiranya dia adalah seorang ini yang fasik dan dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dibolehkan dia menjadi wali. Tetapi orang ini yang tidak boleh menjadi wali adalah orang yang fasik. Fasik ini yang dimasukkan adalah berbeza dengan adil. Adil kita mengatakan seorang yang tidak melakukan dosa yang besar seperti zina dan minum arak dan dia tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan, yakni dia bukan seorang yang tiap-tiap hari dikenali sebagai suka mengumpat, suka mengata orang dan sebagainya. Sebagai misal, maka kalau sekiranya dia melakukannya misalan, dia melakukan dosa yang besar dan dia belum lagi bertaubat daripadanya, ataupun dia melakukan dosa kecil yang dengan berterusan yang diketahui dia melakukan perkara ini, maka orang ini adalah orang yang fasik. Maka orang yang fasik tidak sah kita mengatakan kewaliannya ya, Kewaliannya ini tidak tidak sah Maka daripada syarat ini seorang wali Dia bukan ini seorang yang fasik Wa fi ba'd ini penulis mengatakan dalam manuskrip ini yang lain bi waliyin zakar. Yang ini kita ada lafaz ini yang berbeza. Manuskrip ini yang lain yang ini mengatakan dengan wali yang lelaki. Maka wali yang ini sentiasa yang ini seorang lelaki, tidak ada wali yang ini yang yang perempuan. Wali yang ini sentiasa sentiasa yang ini mesti yang ini lelaki Maka kebiasaannya kalau sekiranya seorang wanita mau berkahwin Maka bapa dia mula dibalik Kalau sekiranya bapa dia tidak ada Maka bapa kepada bapanya Kalau sekiranya dia tidak ada Maka uh, apa lelaki kepada asabat yang ini yang Asabat yang ini yang lain Selepas itu ini beliau mengatakan Wah wah tirazun anil untha Yang ini, ini untuk membezakan laa wanita yani wanita tidak dibolehkan yakni untuk menjadi wali maka dengan sebut biwaliy zin zakar dia mengeluarkan wanita yakni wanita tidak boleh menjadi tidak boleh menjadi wali fa innaha la tuzawiju nafsaha wala ghayraha yani seorang wanita tidak dibolehkan baginya untuk mengkahwinkan dirinya dan juga mengkahwinkan yang lainnya. yani seorang wanita apabila dia nak berkahwin tidak dibolehkan yakni dia mengkahwinkan dirinya yakni tanpa wali ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan uh, la nikaha illa bi wali. Tidak ada pernikahan kecuali ini dengan dengan wali. Jadi dia tidak boleh menikahkan dirinya dan dia tidak boleh menikahkan orang lain. Yang ini dia menjadi wali yang ini bagi pernikahan yang ini orang bagi pernikahan yang ini orang lain. Wala yasihu nikah aydan illa bihuduri syahidai adlin. dan juga ini tidak sah ini akad pernikahan kecuali dengan hadirnya dua saksi yang adil kecuali ini dengan hadirnya dua saksi yakni yang adil ini sekali lagi yang kita ada perkataan adil dan lagi sekali yang ini yang dimasukkan dengan adil di sini adalah seorang yang tidak melakukan dosa yang besar dan tidak melakukan dosa yang kecil secara berterusan dan dia tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruahnya ini adalah seorang yang adil maka saksi ini dia mesti adil dia mesti adil dan ada perbezaan yang ini di antara saksi dengan wali dalam keadilan. Wali ini kita mengatakan selagi mana dia bukan fasik, dia boleh jadi wali. Tapi berbeza dengan berbeza dengan saksi. Saksi ini kita mengatakan walaupun dia misalnya dia bukan fasik, maksudnya dia sudah bertaubat, tapi dia belum lagi dia belum lagi sampai yang ini kepada satu tahun. Sebab lagi pada syarat seseorang itu menjadi adil, dia mesti melalui yang ini satu tahun. Yang ini maksudnya Satu orang misalan yang ini dia Banyak melakukan maksiat Dia melakukan zina Dia melakukan minum arak dan sebagainya Pada satu hari dia bertawabat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah maksudnya dengan dia bertawabat kepada Allah Terus jadi adil? Tidak ha, Ini Ini Bezanya kita mengatakan Seorang yang adil dengan seorang yang bukan fasik Seorang yang bukan fasik ini yani maksudnya Kalau dia bertaubat Daripada dosanya terus yang ini dia Kita hukumkan dia sebagai bukan fasik Tapi dia belum lagi adil tapi bila kita mengatakan seorang itu adil Kalau sekiranya dia, dia melakukan dosa besar Dia fasik misalnya Dan dia bertawabat kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dengan taubatnya dia belum lagi menjadi adil Bilakah dia menjadi adil? Apabila keadaannya berlalu yang ini satu tahun Yang ini keadaannya yang ini berlalu yang ini satu tahun Dia tidak melakukan ini dosa yang ini yang besar Dan dia tidak berterusan dalam dosa yang ini yang kecil Selepas yang ini satu tahun Maka baru dihukumkan yang ini orang ini merupakan merupakan adil maka di sini apa yang saya ingin mengatakan dan apa yang kita harus faham adil dalam saksi lebih berat ini daripada adil dalam wali adil ini dalam saksi lebih berat ini daripada adil ini dalam dalam yakni wali itu sebab uh, berkenaan dengan saksi ini ulama-ulama kita sentiasa menggalakkan kalau sekiranya seseorang itu mahu melakukan pernikahan maka disunatkan dia menghadirkan dalam majlis ini pernikahan ah uh, manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah, para ulama, para aulia yang terkenal misalnya dalam dalam kampungnya, mereka-mereka uh, yang sentiasa ingat kepada Allah, mereka-mereka yang tidak melakukan maksiat, yakni yani, uh, yani yakni yang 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 zahir dan juga yang batin, yakni manusia yang terkenal dengan kesalihannya, dengan kewarakannya Ini adalah manusia yang sangat penting untuk kita menghadirkan dalam majlis ini pernikahan yang kita harapkan insya-Allah dengan penyaksian mereka Allah menerima pernikahan yang ini tersebut. Jadi ini adalah perkara yang ini yang sangat penting yang ini untuk kita berjaga-jaga lebih lagi pada zaman sekarang yang mana tak ramai yang ini orang yang ini yang adil yang ini mungkin. Tak ramai yang ini orang yang ini yang yang adil. Disunatkan kita melakukan pernikahan di tempat-tempat yang ini yang yang baik. Jangan kita melakukan yang ini pernikahan yang ini di tempat-tempat yang ini yang kurang baik. Maka afdal kita melakukan yang ini pernikahan kalau kita dapat melakukan ini di masjid dengan syarat ini tidak ada pencampuran di antara lelaki dengan wanita maka lebih afdal kita melakukan pernikahan di masjid tapi kalau sekiranya kita melakukan di masjid seperti uh, apa keadaan kita kita lihat zaman sekarang ini daripada masalah yang kita menghadapi bila kita melakukan pernikahan ini di masjid apa berlaku maka akan berlaku ini pencampuran di antara lelaki dengan wanita kalau sekiranya kita mengetahui yang ini akan berlaku maka lebih afdal kita mengelakkannya sebab kita tidak mahu majlis pernikahan menjadi majlis maksiat Bagaimana majlis pernikahan boleh menjadi majlis maksiat Apabila yang ini ada pencampuran di antara lelaki dengan wanita Dan kebiasaannya juga apa yang dilihat kat Sebahagian daripada wanita tidak menutup ini auratnya Dan memakai yang ini pakaian-pakaian yang -pakaian ini yang tidak sesuai Dan bergaul yang ini dengan lelaki Dan kita sedang ini mengadakan yang ini majlis ini pernikahan Maka ini adalah perkara yang ini yang Perkara yang perlu yang ini dielakkan Keluar yang ini dielakkan Maka kita harus ini memastikan Majlis-majlis pernikahan kita Mesti yang ini majlis yang ini yang Dijagai Kita harus yang ini menerangkan kepada orang ini Supaya jangan berlaku ini percampuran Kita pilih yang ini tempat yang ini yang Tidak terlalu terbuka yang ini misalan Yang ini kita boleh mengasingkan yang ini misalan Di antara lelaki dengan wanita Maka disunatkan menghadirinya Orang-orang yang baik Seperti mana saya mengatakan tadi Orang yang saleh. Maka ini semua ini memberikan kesan ini kepada Memberikan kesan ini kepada akad nikah Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa dhakara al musannifu syarat kull min al wali wa shahidayn fi qawlihi. Selepas itu ini dia mengatakan penulis menerangkan ataupun menyebut syarat setiap ini daripada wali dan dua saksi. Yani apakah syarat ini wali dan syarat ini bagi dua saksi maka dia mengatakan wa yaftaqi al wali wa shahidan ila sittati syara'it. Yang ini bagi wali dan dua saksi Ada berapa syarat? Ada enam syarat ini dia mengatakan Yang ini bagi tiap-tiap wali Dan dua saksi Ada enam syarat Yang ini maksudnya wajib ini mereka memenuhi enam syarat ini Kalau tidak, yang ini mereka tidak boleh menjadi wali Dan tidak boleh menjadi saksi Yang pertama beliau mengatakan Al-awwalu al-islam Yang ini wali mesti yang ini seorang muslim saksi mesti seorang muslim yakni kafir ini tidak boleh menjadi wali dan tidak boleh menjadi saksi kalau sekiranya seorang wanita ini mau berkahwin tapi bapanya bukan Islam maka tidak dibolehkan bagi bapanya untuk mengkahwinkannya maka kewalian itu kembali kepada hakim hakim ini yang wali hakim ini yang mengkahwinkan wanita tersebut begitu juga dengan saksi saksi tidak boleh yakni orang yang bukan Islam sebab seperti mana kita mengatakan syarat yang ini saksi dia mesti adil dan adil ini maksudnya Dia beriman kepada Allah Tidak melakukan maksiat Tapi kalau dia tidak beriman ini kepada Allah Maka tentu sekali ini dia tidak boleh menjadi saksi Fala yakunu waliul mar'ati kafiran Yakni Wali seorang wanita tidak boleh Ini yani seorang yang kafir Illa fima yastasnih, yastasnihil musannifu ba'du Kecuali ini pada Keadaan-keadaan yang Disebutkan oleh Penulis sebagai pengecualian Bagaimana ini pengecualian Ya ini, ulama kita misalan ini memberikan misal Seorang uh, wanita yang bukan Islam nak berkahwin Dengan lelaki yang bukan Islam Maka bapanya yang bukan Islam mengkahwinkannya Ini pengecualian kita mengatakan Disebabkan wanita itu bukan ini wanita Islam Maka bapanya yang bukan Islam ini mengkahwinkannya Tetapi kalau sekiranya kita membicarakan ini tentang orang Islam ini yang berkahwin Maka tidak dibolehkan daripada wali yang ini yang kafir Yang kedua Al-Bulur Syarat ini yang kedua adalah balir kedua yakni wali dan saksi mereka mesti balir maka budak kecil tidak boleh menjadi wali yakni budak 5 tahun misalnya 4 tahun ini tak tahu apa-apa bagaimana yakni dia nak menjadi wali hatta kalau kita mengatakan dia wakilkan ini misalnya maka tidak sah yakni wakalah daripadanya fala yakunu waliyul mar'ati saghiran yakni wali seorang wanita tidak dibolehkan baginya budak yang kecil yang belum yang belum balir Selepas itu ini penulis ini mengatakan asalis al aql. Syarat ini yang ketiga adalah akal, yang ini mesti berakal. Kalau sekiranya seorang wali misalnya gila ataupun uh, ataupun kita mengatakan uh, yang ini saksi yang ini saksi yang ini gila yang ini misalnya maka ini semua daripada perkara yang ini yang tidak yang tidak sah. Maka kewalian yang akan berpindah yang ini kepada kepada yang seterusnya yang ikut yang ini kepada kepada turutan ini semua akan disebut nanti insya-Allah jadi saksi juga tidak boleh menjadi gila tidak boleh orang gila begitu juga dengan wali tidak boleh jadi orang yang gila begitu juga saksi tidak boleh menjadi budak yang kecil yang belum balik begitu juga ini dengan dengan wali fala <murna> fala <murna> <murna> yakunul waliyul mar'ati majnunan yani wali seorang wanita tidak boleh yang seorang yang gila majnun sawaun atbaqa junuduhu jununuhu aw taqatta sama ada dia gila 100% ataupun gila yang mendatang yang ini kadang-kadang tak gila kadang-kadang gila ini yang dimaksudkan dengan taqatta kita mengatakan maka tidak sah tidak dibolehkan yang dibaginya yang ini untuk menjadi wali sebab yang ini dia ada penyakit dia ada penyakit yang ini gila maka kewaliannya akan berpindah yang ini kepada yang yang seterusnya sebab yang ini kita tak mengetahui masa yang ini dia melakukan akad nikah adakah dia dalam keadaan gila ataupun tidak maka kita tidak dapat yang ini secara pasti maka untuk uh, untuk yang ini uh, masuk yang ini dalam keadaan yang ini yang kita tidak ragu-ragu maka kita tidak membenarkan yang ini menjadi menjadi wali itu adalah lebih selamat warabi ini yang keempat al-huri yang ini mereka mesti merdeka seorang hamba tidak boleh menjadi wali <tuh> <tuh> Maka dia mengatakan fala yakunul wali wa abdan fi ijabin nikah. Yakni seorang wali yang ini dia tidak boleh menjadi seorang hamba dalam menerima uh, dalam yang melaksanakan yang ini pernikahan. Dalam melaksanakan pernikahan. Ijabun nikah ini yani maksudnya zawajtuka. Aku menikahkan kau. Ini yang dimaksudkan dengan ijab. Qabul yang ini yang menerima. Qabil tu nikahaha misalnya. Ini adalah kabul. Jadi kita ada ijab ini dan qabul. Maka seorang hamba dia tidak boleh menikahkan. Tetapi adakah seorang amma boleh menikah? Naam, dia boleh menikah. Dia boleh terima pernikahan tetapi dia tidak boleh menikahkan. Ini disebutkan oleh penulis. Dia mengatakan fala yakunul wali wa abdan fi ijabin nikah wa yajuzu an yakuna qabilan fi nikah. Dia tidak boleh menikahkan tapi dia boleh menerima nikah untuk dirinya. Kalau dia nak kahwin yang ni misalan, maka dia menerima yang ni pernikahan yang ni bagi bagi dirinya. Jadi syaratnya yang ni dia mesti merdeka. Wal khamis zukur Yang kelima Dia masih yang ini seorang yang ini lelaki Fala takunul mar'atu wal khunsa Waliyain Yang ni tidak dibolehkan bagi Wanita dan juga khunsa Yang ni khunsa adalah seorang yang ini yang mempunyai ini dua alat kelamin Tidak dibolehkan yang ni bagi mereka Yang ini untuk menjadi Untuk menjadi wali Yang ni, lelaki yang ini adalah daripada syarat Bagi perkara tersebut Wasadisan yang keenam al-adala fala yakunul wali fasiqan wastasna musannib min zalika ma tadammanahu qawluhu. Yaani seperti mana kita mengatakan seorang wali yang ini dia tidak boleh menjadi seorang yang ini yang fasik. Seorang wali yang ini dia tidak boleh orang yang ini yang yang fasik. Jadi dia mesti ini seorang adil. Ini yang dimaksudkan ini dengan adalah dan seperti mana kita mengatakan adil ini maksudnya seorang yang tidak melakukan dosa yang besar dan tidak melakukan ini dosa yang kecil ini dengan dengan yang ini berterusan dan penulis ini membicarakan yang ini perkara yang ini yang menjadi pengecualian yang ini baginya yang mana beliau mengatakan qauluhu illa annahu la yaftaqiru nikahu dhimmiyati ila islamil wali yang ini dia mengatakan tidak diperlukan bagi pernikahan yakni, yang ini seorang zimmiya apa ini maksudkan dengan zimmiya yang ini zimmiyah adalah seorang wanita Zimmiyah ini kita mengatakan kafir Zimmi. Ini yani misalan, dia adalah seorang yani, yang ini bukan Islam yang tinggal di negeri Islam dan dia aa, setuju ini yani, dengan pengundangan Islam dan dia membayar yakni jizyah bagi aa, kerajaan Islam untuk menjaga harta ini yani, dan nyawa mereka. Ini kita mengatakan kafir Zimmi yang mana ada perjanjian yakni di antara mereka dengan kerajaan ini yani, Islam dan mereka menetap ini yani, di negeri menetap di negeri Islam. Ini yani, seperti mana zaman dahulu misalan kita ada khilafah negeri-negeri Islam di antara di di, di bawah yang ini khilafah Islamia, uh, kita ada khilafah uh, Umayyah Abbasiyah uh, begitu juga yang ini datang Ayubiyah dan Mamalik Fatimiyah da, di di bawah ini negeri-negeri ini seperti negeri Mesir uh, Syria di Palestin ini semua ada negeri-negeri yang ini di bawah khilafah Hijaz ada yang ini orang Islam yang ini yang tinggal bersama yang ini orang Islam eh, yang bukan Islam kita ada ramai misalnya ni orang Nasrani di di Syam, Nasrani di Mesir, begitu juga dengan orang Yahudi, begitu juga orang sembah api misalnya ni di uh, di negeri Iraq ini misalnya dan Iran. Maka mereka ada orang yang bukan Islam ini yang tinggal dalam dalam yang ini negeri Islam, maka mereka dikenali sebagai kafir zimmi yang mana mereka diberikan keamanan, dibolehkan mereka tinggal dan mereka membayar jizyah. Maka tidak dibolehkan ba, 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 Tidak dibolehkan bagi orang Islam ini Untuk menyakiti mereka dan sebagainya Dan orang Islam ini menjaga mereka Daripada musuh ini yang Musuh ini yang mendatang Maka ini adalah istilah apa yang kita memanggilnya sebagai Kafir zimmi Dan kafir zimmi Wajib ini bagi orang Islam ini Untuk mu Mu'amalat ini dengan mereka dengan baik Tidak dibolehkan kita menipu dan sebagainya Membunuh mereka dan sebagainya Ini semua ini disebutkan ini dalam Dalam kitab-kitab FG -kitab jadi penulis ini mengatakan bagaimana pula kalau zimmi yang ini seorang wanita yang zimmi dia mau yang ini menikah. Adakah kita mengatakan memerlukan yang ini Islam yang ini walinya tidak sebab dia, asalnya dia bukan Islam. Wanita ini dia bukan Islam, maka bapanya bukan Islam, maka bapanya boleh mengkahwinkannya. Bapanya yang ini man. bapanya yang ini mengkahwinkannya. Wala yaftakiru nikahul amati ila adalati sayyid ini juga adalah daripada pengecualian seorang hamba perempuan nak berkahwin maka tuannya mengkahwinkannya adakah diwajibkan bagi tuannya untuk adil seorang yang adil tidak diwajibkan tidak di tidak diwajibkan ini sah ini pernikahan walaupun tuannya adalah seorang yang fasik sebab ini tuannya ini dia memiliki yakni wanita tersebut dengan uh, memiliki yakni hamba maka tidak menjadi syarat ini tuan itu ini mesti jadi seorang yang seorang yang adil fayajuzu kaunuhu fasikan wa jami'u ma sabaqa fil wali yu'tabaru fi shahidain nikah dan semua yang ini syarat-syarat yang ini pada wali juga yang ini menjadi wajib yang ini bagi dua saksi dua saksi jadi seperti mana kita mengatakan zukur saksi juga yang ini mesti lelaki mesti merdeka mesti adil dan bukan yang ini budak kecil mesti balir mesti yang ini berakal mesti yang ini beragama Islam jadi semua yang kita membicarakan yang ini berkenaan dengan Uh, ke enam enam syarat ini bagi yang ini wali ia juga diwajibkan yang ini bagi saksi kalau sekiranya salah satu daripada syarat ini tidak ada maka pernikahan itu tidak menjadi tidak menjadi sah dan selepas itu penulis ini mengatakan wa ammal ama fala yaqdahu fil wilayati fil asah adapun ini orang yang buta maka tidak ada apa-apa masalah dalam kewaliannya. Ini maksudnya seorang buta ini dia sama seperti orang celik dalam syarat-syarat menjadi wali. Yang ini maksudnya seorang bapa yang buta misalan boleh menjadi wali untuk menikahkan yang ini anak perempuannya. Dibolehkan dan ini dia menjadi wali untuk menikahkan anak perempuannya. Dan penulis ini mengatakan fil asah. Fil asah ini maksudnya walaupun kita ada perbezaan di antara ashabu syafi'i tetapi ini adalah pendapat yang yang diterima yang dalilnya yang lebih kuat tetapi ada yang ini pendapat yang mana mengatakan seorang yang buta tidak boleh menjadi tidak boleh menjadi wali akan tetapi itu adalah pendapat yang ini yang bukan yang ini yang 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 paling kuat dalam segi dalilnya jadi bila, bila penulis mengatakan al-sahih ini maksudnya masalah ada khilaf dan khilaf itu adalah di antara ashab syafi'i Bukan yang ini daripada pendapat yang ini al-imam al syafi'i Selepas itu yang ini penulis yang ini mengatakan Wa awlal wulati Yang paling afdal sekali yang ini menjadi wali afwan yang, yang paling pertama sekali Ikut sekuens ya Yang ini berkenaan dengan wali ini Dia mesti ada sekuens Maka penulis ini mengatakan Yang paling diutamakan dalam Menjadi wali ai ahaqul awliya bitazwij yang paling berhak yakni untuk menikahkan al ab yakni seorang bapa sebab seorang wanita apabila nak berkahwin soalan pertama sekali kita menanyakan kepadanya di mana bapanya di manakah yakni di manakah yakni bapanya maka bapanya kalau wujud dengan syarat-syarat yang seperti mana tadi kita mengatakan muslim uh, ba, uh, apa kita mengatakan berakal bukan yang ini gila uh, adil yang ini bukan fasik maka bapanya yang ini yang mengkahwinkan sumal jad abul ab selepas itu yang ini datuk ini bapa kepada bapa summa abuhu hakadha ke atas ini bapa kepada bapa, bapa kepada bapa dan bapa kepada bapa dan bapa kepada bapa tapi kalau tidak ada wa yuqaddamul minal ajdad alal abaad yakni kita kedepankan yang paling dekat yang ini misalnya Uh, datuk ada Dan Datuk uh, Bapa kepada Datuk pun ada Jadi Datuk yang menjadi wali Bukan bapa kepada Datuk Sebab dia lebih dekat ini kepada Lebih dekat ini kepada uh, wanita ini Yang akan berkahwin Suma'al-akh li'l-ab -lil Selepas itu uh, Adik beradik lelaki Kandung li'l-ab wal-om -um. Yang ini satu ibu dan satu Dan satu bapa Yang ini adik beradik kandung Yang ini dikedepankan Satu orang misalnya seorang wanita Bapanya sudah meninggal Datuknya sudah meninggal misalan Tapi dia ada abang Dia ada abang Maka abang kandung yang ini misalan Maka abang kandung dia menjadi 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 wali Walau abang rabbi syaqiki lakana aksar Penulis ini mengatakan Kalau penulis ini mengatakan syaqiq Dia lebih Lebih ringkas Yang ini perkataan syaqiq ini maksudnya satu bapa dan satu Dan satu ibu Tapi kalau sekiranya dia tidak ada abang kandung tetapi dia ada abang sebab apa? Ini dia mengatakan sumal akhli ab. Dia ada abang yang ini sebab sebab apa? Maka abang yang ini sebab apa? Menjadi wali. Selepas itu dia susunannya summa ibnul akhli ab wal um. Selepas itu anak lelakinya. Yang ini anak lelaki bagi abang kandung, abang ataupun adik lelaki kandung, seibu dan sebab apa? Dan selepas itu anak kepada tadi apa kita mengatakan anak yang ini kepada uh, abang ataupun adik lelaki yang sebapa dan seibu yang ini kandung selepas itu uh, anak yang ini kepada abang yang ini se sebapa dan ke bawah dan anak kepada anak ini dan anak kepada anak ini dan anak kepada kepada anak ini kata semua yang ini tidak ada baru yang ini pergi kepada pak cik sebelah bapa pak cik yang ini sebelah pak cik sebelah bapa asyqiq yang kandung yang ini yang sebapa dan seibu kalau tidak ada, maka pergi kepada pakcik yang ini se se sebab apa sahaja. Kalau sekiranya kita dia ada pakcik yang ini sebab apa, maka pakcik yang ini sebab apa menjadi menjadi wali. Selepas itu baru yang ini pergi kepada anak lelakinya. Suma ibnuhu ai ibnu kullin min huma wa insafal. Yang ini anak kepada pakcik. Sama ada anak pakcik kandung ataupun anak pakcik yang ini sebab apa dan anaknya, dan anaknya dan anaknya dan anaknya. Ini dimasukkan wa insafal. Kalau sekiranya mereka wujud. Alahadha tertib. Jadi ikut ini kepada tertib ini penulis mengatakan fa yuqaddamul ibnul ammi syaqiq ala ibnil amli ab maka kita kedepankan anak kepada pak cik sekandung daripada anak kepada pak cik sebab fa idza udi matil asabatu minan nasab fa maulal mu'tiqu adh-dhakar kalau sekiranya semua ahli keluarganya tidak ada maka kita balik ini kepada tuannya yang membebaskannya dahulu yang lelaki maka dia Uh, dia yang ni yang mengkahwinkan dia yang menjadi dia menjadi wali summa asabatuhu selepas itu baru pergi kepada asabahnya ikut kepada susunan tadi yang ini bapanya dan adik-adik lakinya dan anak mereka dan pak cik dan sebagainya ini asabah ala tartibil irs ikut yang ini kepada tertib dalam warisan Amal amal maulatul mu'tiqatu idha kanat hayyatan fayuzawwiju atiqat qataha mayuzawijul mu'tiqata bi tartib bis Tapi kalau sekiranya seorang wanita misalnya dia dulu dibebaskan ini yani, oleh tuannya dan tuannya puan tuannya seorang wanita puan yang membebaskannya. Sekarang siapakah yang yang menjadi wali? Adakah dibolehkan ini yani, bagi puan yang ini menjadi wali? Tidak dibolehkan. Tetapi kita sekarang menanyakan siapakah yang boleh mengkahwinkan puan Misalnya bapa kepada puan yang masih ada. Maka bapanya ini yani, yang menjadi bapanya yani, yang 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 ini menjadi wali dan selepas itu ini uh, summa ibnuhu summa ibnu ibnihi dan kalau sekiranya semua ini tidak ada maka baru yang ini yang mengkahwinkannya adalah al hakim kalau sekiranya semua dari uh, wali wali daripada nasab tidak ada dan juga ini daripada wala wala ini balik ini kepada kehambaan yakni orang yang ini yang membebaskannya dan ahli keluarganya jadi insyaallah bagi hari ini kita berhenti di sini saja ya. Nanti insya-Allah taala pada minggu yang ini yang uh, yang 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 akan datang kita akan membicarakan yang ini yang yang seterusnya. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wa Alhamdulillahirabbil alamin.